لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. Anh có tao anh? Anh coi được được. Làm mùa tại mẹ nè. Ừ, làm mùa tại mẹ, được khi có nuôi ấy. Bởi vì đuôi có, đuôi. Tí gây có, tí gây có. Bà tông chị. Tí gây có, bà tông chị. Đâu xuống nó lại phan bò hả? Oh.
tu. Kakak sup lah. Kakak sup. Ya, sup punya. Ini dua. Okey, 3 kilo tu tambah. Duh, maaf. Satu free. Apa? Mana ni tak nak? Mana 12 kan? 36, 46, 46. Ni RM7, cik. 7. Ni tepi satu tu. 46, 27. Ni apa ni? Ni imlah kau. Berapa orang ni? Tulang 63. Semua 63. 63 ni. Yang tulang terlihat, tulang beg merah. Oh, no.
sana ada 10. Dah lama tak main. Jarang main kat ni lah. Kadang-kadang lajak pergi kulim lah. Oh, lajak pula tu. 7, 3 eh. Ha. Okey, terima kasih jual. Ya, yeah, beli. Pun tak ada orang macam mana makan ni. Haa. Ya tu. Sana. Cuba kain lah. Cuba kain. Bagi pun 200 gram dia. Bodek ni 200. 7 ringgit. Terima kasih, Joy. Ya, Pak.